Honda Altis. Hari ini pasang Android player 10 6GB, 128 storage. This one QLED screen. OEM fitting casing lah. Okay. Lagi dia sudah pasang 360 kamera Comax punya. Okay. Depan. Okay. So box kat tepi. Ada 2 USB cable, lagi 1 SIM card. Boleh cucuk ya. Itu lagi 1 USB. Okay. This one 2. 1 SIM. This the 360 remote sensor, and 360 boleh support DVR function, boleh record punya. Cucuk 1 USB boleh record. Okay. Sudah pasang Cogoo full range 3 punya. Okay, itu GPS nya. Tu lagi kanan. Okay. Volume up, steering control original boleh connect balik. Okay, triple case. Radio. Okay juga. Navigation ways pun boleh connect lah. Okay. Sekejap. Radio. Pakai homes. Screen function PIP. Feature and the Bluetooth connected. Boleh connect. Semua bang. Sus. Okay. 60mm tengok Malaysia punya movie, DVD ke DVD 7 boleh tengok lah. And drama tengok Cina punya video lah, boleh lah. Banyak Hong Kong punya video. Okay. Check GPS signal, tak ada jalan, tak ada jalan. Setelah on boleh lah, ada jalan. APK kat dalam boleh telefon, boleh juga aux in, masuk fan kamera, tapi dia sudah ada okay. Dia pun sudah ada 360, tak jalan. Okay, Bluetooth music, Bluetooth, and the on off, car setting, and the color tepi punya. Boleh on off. Pun ada auto dim lah. Okay. Z4 CPU Gen 8 core processor. Okay. This one storage 120. Okay. Mirroring, boleh connect phone, support lah. EQ equalizer ada 48 brand light. Sudah built-in DSP lah, tapi bukan sama macam amplifier punya DSP. Dia boleh adjust type element semua tuntun lah. Okay. Basic volume. Okay.
File Manager, boleh check USB kat dalam, Google, Music, and the Play Store. Play Store site in the Gmail, dia boleh masuk lah. Okay. Radio in the steering control setting. Okay. Wallpaper ada 2. CarPlay system, and the OBD system ada tambah, boleh jalan lah, tapi sekarang tak ada sana. TV, in the book, menu book, radio, which and the YouTube, see the 4K video. Okay. Keluar. Ada homes. Read YouTube mesti sudah pakai homes, dia cut the volume lah. Okay. Lagi satu function. Fill screen function. Tekan file. Tadi sudah buka apa punya file, dia boleh check balik. Cari satu, tekan lama, tarik. So, kiri boleh tengok Waze, kanan boleh tengok YouTube, pun boleh juga. Okay. Welcome back.